Pengenalan tulisan HOT dalam Bahasa Melayu untuk Sekolah Jenis Kebangsaan SJK tahun 4 pada tahun hadapan adalah hasil dari pengkonsepsian kurikulum sekolah rendah pada 2014. Pengenalan tulisan HOT ini juga tidak akan membebankan guru dan murid kerana ia tidak akan diuji dalam peperiksaan dan tiada pentaksiran. Pengubalan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran DSKP melibatkan pengenalan tulisan HOT ini sejak tahun 2014 lagi dan usaha ini telah melalui pelbagai sesi libat urus dengan pakar-pakar bahasa dan pendidikan serta kajian rintis di sekolah-sekolah terpilih. Bagi Lauren Yi yang mahir menulis dan membaca tulisan Jawi, pengenalan tulisan HOT ini satu kelebihan istimewa yang jarang dimiliki ramai orang. Ia juga merupakan sebahagian daripada warisan bahasa Melayu yang mempunyai nilai estetika tersendiri. Atau ada pengetahuan Jawi ini pun something fresh for me lah. Dan saya pun tengoklah, bukan nak bangga ke apa, tapi dalam sekolah pun my result in Jawi class pun dapat cemerlang selalu sebab memang I minat. And then untuk saya sekarang dah balik Malaysia, rakan-rakan sebaya saya pun dalam sekolah sini pun dia orang tak reti Jawi dan tak pandai Jawi. So I rasa something that's different about me is saya reti Jawi lah. So orang kalau dengar I tahu Jawi dan dia pun terkejut dan I rasa okay lah, there's something unique about myself lah. Tambahnya lagi, tulisan HOT hanyalah seni kaligrafi sama seperti kaligrafi Cina. Tulisan Jawi merupakan tulisan rasmi manakala tulisan HOT merupakan salah satu aspek seni bahasa atau kaligrafi dalam bahasa Melayu yang melibatkan tulisan Jawi ditulis secara berangkai menjadi tulisan HOT. Lauren Yi mula mempelajari tulisan tersebut seawal usia 5 tahun semasa menetap di Brunei Darussalam. Beliau yang merupakan bekas wartawan sebuah akhbar bahasa Inggeris kini bertugas sebagai pegawai kepada Exco Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Johor.